Nek. Oh, yuk, Nek. Halo, halo. Main betun-betun dong kamu dong. Masa sih kamu nih? Orang bergerak bawah tanah, sabar jawab. Ngapain dong main begitu? Gerak bawah tanah? Meledak jadi roket, anjay. Gelok lah ini. Jangan. Banteng yang. Rul. Ah. Jangan pak, Rul. Apa? Sikit lah sana. Aku bersama ke bergerak bawah tanah, eh bergerak atas langit masuk bawah tanah. Bodoh, sekeskem teruk gila, koyak pula aku, bangkit tu. Irama, what the fuck man. Irama tu seke kat atas nak masuk akal gila dah lah, tak tahu nak main mana tu tau. Kan dulu kan kalau seke paling busuk pun kat Boiman yang kita orang duduk tu kan. Sampai ke atas sana tu, mana aku nak pergi. Ya, yeah, kena bergerak bawah tanah. Kira korang ni lah, meroket ujung-ujung apa eh? Baik, macam tu lah, kalau kita cakap-cakap macam tu lah. Kayak macam tu je man. Tak apa-apa dong. Kan dah ada slow PMGC, dapatkan duit ke boy? Sudah, boleh. Kita orang esok kita try Mika baru. Mika je nak game Mika tu. Valorant lah apa, gimana? Main balu dia eh, training balu eh. Kau tu. Gifem ni kosong tak Gifem? Gifem, next season ada? Roll ganti aku. Ding nak masuk, AGL. Ganti kau lah. Nah, AGL lah. Aku balik sana. Game root kan ada? Dah root. Ada. Ni meta 2 AGL je. 4-4 tak boleh. 4 AGL tak boleh? 4-4 tak boleh. 4 AGL ke laut tadi? Betul lah, pergi si. Pergi si tu betul lah. Oh, next season kau pergi Indo balik ya, boy? Aku loan satu season lagi dengan ni. Bawa aku. Kau nak gak? Bawa aku. Eh, kau tak boleh lari lah. Tak boleh lari, bapak jalan ni. Kau cakap kan, tiga snack tu. Ya, dia nak belah. Rol, boleh aku rol? Ha? Boleh aku, RM5 je. Betul, RM5. Kau punya tu dah nak masuk akalnya. Berbaloi dengan harga lah tu. Weh, Depp siap. Budak Pero siap, Depp. Dadak senang. Dadak senang. Dadak senang ni, bos. Senang, bos. Asyik jumpa dengan Geek ke? Personal ke apa, boy? Personal ke apa, Depp? Yang kerja aku tadi, sial. Memang bata, man. Asal kau rasa jumpa je tu? Dek bila? Yeah, putra tu dia nak ikut aku punya pastime pula. Aduh. Tak rasa jumpa lah teman. Cakap putra gunalah meta lain. Jangan ikut meta Geek Fam man. Aduh. Apain dong tirung meta you hide, Dek? Bila gila tiru mana ada tiru? Waduh kamu ini. Tapi duduk tak ada. Duduk 15, 17. Eh, Deb, apa Deb info tak max? Weh, orang kaya masuk weh. Orang kaya masuk. Hormat sikit. Aku tak kaya dulu. Orang kaya. Orang kaya masuk kah? 50. Mika. Orang kaya? 50. Tak ada dog mic tu. Sombong lah orang. Bila bukan telefon. Sihat Mika eh? Sihat. Jangan Mika. Makan semua cukup eh. Dia botak ke mana? Datuk sihat Datuk. Mana macam dia projek? Hari ni di Food Panda lah. Projek 50% tu macam mana?
Tak menjadi lah man. Gila takut nak ajak aku borak otak dia. Aduh. Mika, tunjuklah Mika sengat kau macam mana dekat dekat apa, dekat PM-PM Malaysia. Ya ya. PM Malaysia buka sini. Tak PM Malaysia buka sini, buka sana. Baru dia tu. Yeah. Baru dia tu eh, kita buka bawah tanah. Tak, yang aku, ya aku tak boleh belau yang korang blok si Boom tu. Apa hal tu? Salah. Snap dia dengan last gun. Dia pun tak tahu nak buat apa, dia kita tabrak. Mana boleh lari dia kita tabrak. Eh, mati sama-sama. Sama-sama. Kita orang, kita orang, kita orang ada apa prinsip kita orang, Rol. Ya. Yeah. Mati apa? Menang sama-sama, mati sama-sama. Setia kawan lah maksud dia kan. Tu lah tu. Kita orang git fam, kita masuk git fam memang dah benda tu yang diterapkan daripada awal git fam terbentuk. Bagus ni tu. Bagus. Masa git? Ayo. Mika. Lakar Mika ni. Mika ni pergi mana-mana asyik kena tipu je. Pedul lah. Dia ada game apa ni? Rul. Apa? Tin. Tin tak ada. Tin tak datang game house gila. Ya. Dua hari-hari balu. Kita balu sekarang. Tadi dia main tak? Tak main. Tak. Korang tempat lain, pilot part player je? Haa, yang kat game house ada 4 player lah. Kalau campur tak, yang main. Ya, main 4 player je. Aku tak tahu tu yang main tu semua, Pasha yang handle tu. Aku main lah kalau dia kata tak main lah, tak main aku. Aku kalau boleh aku tak nak main tu, aku nak sub je sebab dapat duit gaji masuk. Tak payah nak fikir apa kan. Yang kita boleh tengok tepuk tangan, nice try guys. Buat lagi, buat lagi. Aku kalau boleh aku nak macam tu lah. Stress tu nak kena fikir jadi kamera, jadi kameramen lah. Haa, baik, bak dia nak, dia part dia nak chicken, aku buat konten TikTok terus kan. Bye. Kan. Asyik kalah ke, nice try. Tapi tak dapat, tak dapat tu. Bet. Haa. Tu sombong orang. Dia bahagia.